TLDM didakwa bunuh dan cedera rakan sekerja. Beberapa individu dipercayai rancang lakukan serangan ditahan. Banjir di beberapa kawasan di Kedah semakin pulih. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia N5 13 Oktober 2017 bersama saya Miza Isni Muhammad dan hari ini kita juga akan bersiaran ke Kelantan bersama Nur Shazliza Syahril diikuti laporan berita dari Melaka bersama Muhammad Ashraf Isha kemudian kita akan ke Sabah bersama Salih Jikri menyusul selepas itu lintas langsung dari Sarawak bersama Nur Jauna Abdullah jadi setia bersama N5 Reporter TLDM didakwa di Mahkamah Magistrat Sri Manjung atas pelbagai tuduhan berkaitan membunuh dan mencederakan dua rakan sekerja dalam bilik tahanan unit Sungai Wangi setiawan bulan lepas. Ketiga-tiga tertuduh Muhammad Fikri Rosli, 29 tahun, Hamzah Zakaria, 35 tahun dan Muhammad Farid Musa, 32 tahun yang berpangkat laskar kanan dan bertugas sebagai pengawal bilik tahanan itu. Bagi kes Muhammad Izri Fikri, dia didakwa membunuh dengan menyebabkan kematian Nik Muhammad Baihaqi Nikmat, 28 tahun di padang latihan bilik tahanan tersebut antara jam 10.30 pagi hingga 3.20 petang 29 September lalu. Dia juga dituduh menyebabkan kematian Muhammad Lailatul Iman Muhammad Shukri, 26 tahun pada masa, tarikh dan lokasi sama tertuduh didakwa di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh ketika dibacakan di hadapan Magistrate Nur Shakira Ibrahim. Mahkamah kemudiannya menetapkan 12 Disember ini untuk sebutan semula di Mahkamah Magistrat Sri Manjung sementara menunggu laporan kimia dan bedah siasat serta dokumen-dokumen lain bagi pertuduhan terhadap Hamzah tertuduh mengharapi dua pertuduhan menyebabkan kecederaan dengan sengaja terhadap kedua-dua mangsa di laluan harapan bilik tahanan tersebut pada jam 10.30 pagi 29 September mahkamah menetapkan jaminan RM4000 bagi setiap pertuduhan dengan seorang penjamin dan kes disebut semula 30 Oktober ini bagi pertuduhan terhadap Muhammad Farid Musa, dia didakwa dengan sengaja mendatangkan kecederaan terhadap Nik Muhammad Baihaqi di pejabat pengawal bilik tahanan itu pada jam 12.30 tengah malam 28 September lalu. Bagaimanapun, tertuduh tidak mengaku bersalah dan minta dibicarakan. Sebelum mahkamah menetapkan jaminan RM4000 dengan seorang penjamin dan sebutan semula kes pada 30 Oktober ini. Hamzah dan Muhammad Farid masing-masing didakwa mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan. Pendawaan dikendalikan Ketua Unit Pendawaan Perak, Yusaini Amir Abdul Karim, manakala ketiga-tiga tertuduh tidak diwakili peguam. Peguam Zali Muhammad Mis dan Farah Helmi turut hadir sebagai peguam pemerhati bagi mewakili keluarga Muhammad Lailatul Iman. Gerakan Akar Umbi UMNO Malaysia GAUM menyerahkan maklumat tambahan baru berhubung kes penyelewengan dana untuk kepentingan rakyat miskin di Sabah kepada Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Maklumat diserahkan pengurusi GAUM, Datuk Zulkarnain Mahdar di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya. Datuk Zulkarnain berkata beliau turut bersedia dipanggil oleh SPRM pada bila-bila masa bagi membantu siasatan kes itu yang dipercayai melibatkan jumlah keseluruhan 1.5 bilion ringgit. Beliau turut menegaskan gaum tidak mempunyai sebarang kepentingan dalam membangkitkan isu tersebut kerana badan berkenaan bukan pelapor tunggal. Isu itu pernah dibangkitkan oleh anggota Parlimen Kota Kinabalu dari DAP. Dr. Hugh King Chu pada 2011 selain laporan polis oleh Angkatan Mujur. Keadilan Sabah sebelum ini. Ketua Pusrojaya SPRM Tan Sri Zulkifli Ahmad sebelum ini dilaporkan berkata SPRM telah memanggil 45 saksi termasuk tujuh yang ditahan reman berhubung penyelewengan dana itu. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun mengesahkan tangkapan beberapa individu di Kelantan kerana disyaki terbabit dengan aktiviti pengganas. Mereka yang ditahan termasuk seorang suspek yang merupakan pelajar berkepakaran membuat bom. Mereka juga dipercayai sedang merancang serangan di sasaran tertentu. Jelasnya pengumuman maklumat lengkap mengenai tangkapan tersebut akan dibuat dalam masa terdekat saya memang uh, akui bahawa ada tangkapan dibuat di Kelantan Bawa ini. Lebih daripada seorang ke? Lebih daripada seorang. Jadi more detail tu saya akan release uh, give me 3 days uh, because sesatan baru di, dijalankan dan kita akan apa ni bagi uh, maklumat lengkap tentang perkara ini dalam tempoh 2 3 hari lagi. Dalam peritu, itu, Tan Sri Fuzi berkata PDRM akan mengkaji prosedur operasi standard SOP yang diguna pakai melibatkan anggota trafik yang membawa konvoi di satu-satu lokasi. Ia berikutan kemalangan maut yang melibatkan dua anggota polis trafik di Cukai Terengganu semalam. Ada beberapa orang lagi yang, yang teruk tercedera sebenarnya. Bukan saja mereka yang meninggal dua orang ini tadi. Ini satu keadaan yang saya amat sedih kita lah berlaku dan kita harap perkara ini akan dapat kita uh, kaji punca sebenar bagaimana kejadian yang tak sepatutnya berlaku tapi telah pun menimpa kepada dua anggota kita tersebut semalam dalam kemalangan terbabit, dua anggota motosikal berkuasa tinggi maut akibat dirempuh sebuah lori ketika membawa konvoi latihan yang dalam perjalanan dari Mesing ke Kuala Terengganu. Sajen Major Abdul Hakim Samigan dan Korporal Aisurich maut di tempat kejadian. Terdahulu Tan Sri Muhammad Fuzi menyaksikan majlis serah terima tugas dua pegawai tertinggi dalam Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK dan Jabatan Sumber Strategi dan Teknologi STAT. Dato' Amar Singh Ishar menerima tugas sebagai pengarah JSJK yang baharu. Manakala bekas pengarah JSJK Bukit Aman, Dato' Sri Akril Sani Abdullah Sani pula mengambil alih jawatan pengarah STAT Bukit Aman menggantikan Dato' Sri Abdul Manan Muhammad Hassan yang bersara wajib selepas 41 tahun berkhidmat. Mengambil alih jawatan pengurusi Persatuan Keluarga Polis Perkep Start yang baru pula ialah Datuk Sri Insinyur Zaitun Muhammad Isa daripada Datin Sri Dr. Fauzia Ghazali. Manakala Datin Komodi Danaraj pula memangku jawatan pengurusi Perkep JSJK. Mangsa ketiga kepala air di air terjun Lubuk Semilang Langkawi ditemukan di kawasan Rumpun Buloh berdekatan sebuah restoran di Ulu Melaka. Mayat ditemui kira-kira 5km dari lokasi insiden pada pukul 11.06 pagi tadi. Identiti mangsa disahkan sebagai Anis Syah Saad, 12 tahun. Mangsa uh, tersangkut di uh, Pukul Buloh. Uh, dan uh, orang awam uh, menemui mangsa tetapi uh, menunggu ketibaan bomba untuk mengambil mangsa untuk dibawa ke atas. Dan mangsa diletakkan dia di rumah uh, penduduk uh, di sekitar situ sementara menunggu pihak polis datang untuk mengambil mayat. Lah mayat diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Operasi mencari dan menyelamat diteruskan bagi mencari seorang lagi mangsa iaitu Siti Aisyah Kasim, 5 tahun. Dalam kejadian 4.30 petang semalam, empat kanak-kanak lemas akibat dihanyutkan arus deras Terdahulu mayat Kristina Putri Wira 11 tahun ditemui kira-kira 800 meter dari lokasi petang semalam manakala mayat Nur Aiman Wahidah Muhammad Rosli 11 tahun ditemui pada 12.40 tengah malam tadi. Banjir di daerah kota Star Kedah semakin nak pulih dan setakat 4 petang tadi jumlah penduduk yang masih berada di tiga pusat pemindahan berkurangan kepada 153 orang berbanding 175 orang pagi tadi. Paras air beberapa sungai terus surut. Kampung Alur Senjaya, Anak Bukit antara kawasan yang ditenggelami air akibat hujan lebat sejak dua hari lalu. Keadaan banjir semakin pulih dan paras air sungai Alur Senjaya terus surut. Manakala sebahagian penduduk yang tidak ke pusat pemindahan giat membersihkan rumah masing-masing. Beberapa penduduk yang ditemui berkata ini merupakan kali ketiga kawasan mereka dilanda banjir kilat dalam tempoh sebulan. Walaupun tidak seteruk banjir besar yang melanda pada 2010, namun keadaan cuaca yang tidak menentu ketika ini membuatkan penduduk lebih berjaga-jaga. Kawasan ini kalau main hujan kuat sikit, biji, 4-5 biji rumah kawasan ini ajalah mesti naik ayaknya. Ha. Nombor satu rumah tu. Rumah jiran tu. Lepas tu, ikut kawasan tu. Lepas tu baru main rumah pakcik. Lepas tu baru dia menaik sini. Ada juga penduduk yang telah memindahkan barangan dan kelengkapan rumah ke tempat yang lebih tinggi sejak banjir berlaku pada pertengahan bulan lalu. Angkat ni. Macam lagi angkat tempat-tempat cari tempat tinggi lah sampai hari ni daripada tarikh mula tu kata naik yang mula tu kan. Sampai hari ni tak turun lagi barang. Peti air TV banyak lagi lah yang tak turun. Cuma dah ingat-ingat kata aku tak naik dah ni. Betul lah satu dua orang nak larang kita nak naik. Kita orang tua-tua ni. Tak larang dah. Secara keseluruhannya cuaca di Kedah hari ini baik walaupun beberapa kawasan masih hujan. Di Kelantan, hujan lebat sejak malam tadi menyebabkan pengguna jalan raya Gua Musang Jeli dan penduduk 10 buah kampung yang menggunakan jambatan sementara pulau setelu terputus hubungan apabila jambatan itu sekali lagi ditenggelami air sungai yang naik mendadak. Jambatan sementara itu tenggelam mulai pukul 8.36 pagi tadi apabila hujan lebat berterusan di kawasan hulu sungai berkenaan. para sungai Nenggiri yang semakin meningkat dan melimpahi jambatan sementara menyebabkan berpuluh-puluh kenderaan terkandas dan terpaksa berpatah balik dan menggunakan jalan alternatif lain. Pentadbir Mukim Dewan Undangan Negeri Don Nenggiri, Ahmad Kamizi Jalil berkata, pada tahun ini sahaja sudah 22 kali jambatan itu ditenggelami air sungai penduduk di 10 buah kampung berkenaan sentiasa cemas jika sisa kayu melekat setiap kali hujan lebat kerana ia sering tenggelam dan memberi masalah kepada penduduk sejak jambatan kekal runtuh pada banjir besar penghujung Disember 2014 lalu. Sementara itu, tinjauan RTM di kampung Batu Papan mendapati beberapa kawasan di pinggir sungai turut dinaiki air. Namun setakat ini tiada penduduk berpindah. Oktober setiap tahun dipilih sebagai bulan kesiapsiagaan nasional negeri Sembilan walaupun tidak terjejas teruk dengan banjir besar namun kerajaan negeri itu bersiap sedia setiap uh, mempersiapkan setiap agensi penyelamat dan kebajikan untuk sentiasa bersedia menghadapinya sebanyak 181 pusat pemindahan yang mampu menampung hampir 66000 penduduk telah dikenal pasti sekiranya negeri itu dilanda banjir besar ikuti laporan Pana Adlin Nasution Ahmad dan jurukamera Azilah Ahmad Yusof. Bulan Kesiapsiagaan Nasional bertujuan mendidik rakyat supaya bersedia mengharungi kecemasan termasuk proses perpindahan, simulasi bencana serta memahami dan mematuhi prosedur operasi standar. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM dipilih sebagai sekretariat yang bertanggungjawab memastikan pelaporan dan pengurusan bencana di lokasi terlibat dilaksana secara berkala serta tepat. Kita nak dapatkan kesepakatan dan juga kerjasama antara tugas dan juga peranan masing-masing di pusat pemindahan itu sendiri. APM telah menetapkan antara 18 hingga 24 anggota berada dalam keadaan siap siaga di setiap daerah. Selain APM, Jabatan Bomba dan Penyelamat serta polis turut terlibat selain Jabatan Kesihatan, RELA, Pejabat Daerah dan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM manakala JKM memastikan 277 kaki tangannya sentiasa bersedia dalam apa jua keadaan bagi memastikan penduduk yang terjejas banjir terbela. Di Negeri Sembilan, bencana banjir dan tanah runtuh diklasifikasikan sebagai sering berlaku selain angin ribut kencang yang kadang kala melanda. Yang penting kami sampai dulu. Memang kalau ditanya, dia tanya ini suka uh, immediately. Yeah, immediately akan bersama-sama dengan agensi-agensi uh, uh, apa ni uh, bencana ni. Labu antara kawasan di negeri ini yang sering dilanda banjir kilat. Justru penduduknya mengharapkan kerajaan menambah baik infrastruktur di kawasan ini, terutama sistem perparitannya. Kita minta supaya itu diselesaikan. Dan selesaikan mesti ada buat sistem perparitan, lepas itu dan dilongkang dekat kampung Mubar Condong itu mesti dibesarkan. Kalau nak ambil cucu sekolah, lah ambil jalan yang jauh menggunakan jalan raya kan. Sedangkan tempat itu kalau dibuatkan, rasa saya tak timbul masalah. Air itu akan pergi. Kebanyakan bila lah pagi lah, kalau sebab corong tu banjir kan, anak sekolah ada empat ke lima orang tak sekolah lah. Terpaksa patah balik. Bencana tidak mengira masa dan musim. Justru meletakkan diri dalam keadaan bersedia adalah sebaik-baiknya semua pihak harus memainkan peranan dalam memastikan keadaan itu terkawal. Hana Adlin Nasacun Ahmad dan Juru Kamera Azila Muhammad Yusof untuk Berita RTM. Dua lelaki yang maut selepas kereta mereka naiki terbabas sebelum langgar besi penghadang jalan di kilometer 258 Leburaya Pantai Timur 2 LPT 2 dekat susur keluar Plaza Tul Jabur. Kejadian berlaku 2.50 pagi itu menyebabkan mangsa Muhammad Zaiful Azlan Embong 33 tahun dan Muhammad Nasrul Afsa Mat Amin 21 tahun maut di lokasi kejadian. Ketua Polis Kemaman Supertandan Muhammad Said Ibrahim berkata pemandu kereta tercampak keluar manakala penumpangnya tersepit. Kedua-dua mangsa yang berasal dari Marang Terengganu dipercayai dalam perjalanan dari Kuala Terengganu ke Kuantan Pahang. Ketika kejadian jalan di kilometer 258 LPT2 itu basah akibat hujan lebat. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengakutan Jalan 1987. Kedua-dua mayat dibawa ke unit forensik forensik Hospital Kemaman untuk bedah siasat. Sebuah lori tangki membawa minyak diesel terbabas sebelum terbalik berhampiran Masjid Al-Mizan Kempas, Leburaya Pasir Gudang Johor Baru, Johor. Insiden awal pagi tadi bagaimanapun tidak melibatkan sebarang kemalangan jiwa dan kecederaan. Namun kemalangan ini telah menyebabkan minyak diesel berkenaan tumpah. Pegawai operasi balai bomba dan penyelamat Johor Baru, pegawai bomba kanan 2 Ahmad Nazran Omar memberitahu, panggilan kecemasan diterima pada pukul 4.51 pagi. Pihaknya telah membuat langkah pencegahan bagi mengelak tumpahan minyak merebak ke kawasan Longkang berdekatan. Operasi tamat pada pukul 10.15 pagi. Perdana Menteri Datuk Sinajit Najib Tun Razak melakukan tinjauan di Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya Persen 81 di Putrajaya bagi melibatkan pelaksanaan kaedah pembelajaran abad ke-21 PAK21. PAK21 merupakan proses pengajaran dan pembelajaran PNP yang interaktif dalam bilik darjah dengan penggunaan gadget berteknologi tinggi termasuk susun atur tersendiri. Ketika lawatan, Datuk Seri Najib tertarik dengan penggunaan smartboard atau papan pintar dalam proses pengajaran guru sekaligus membantu pelajar lebih bekerjasama dan aktif untuk belajar pengisian kaedah pembelajaran abad ke-21 PAK 21 juga membantu percambahan maklumat antara pelajar serta meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi kebat dan penyelesaian masalah termasuk meningkatkan kendiri pelajar. Paling utama ia bagi melahirkan pelajar yang kreatif menerusi lebih 40 teknik pengajaran dan pembelajaran antaranya fan and pick, inside out circle dan match mind pada keseluruhannya, suasana dalam bilik rajah ini uh, lebih uh, positif uh, energi dia daripada cara-cara uh, lama sebelum ini jadi saya ucap uh, tahniah kepada uh, Kementerian Pendidikan sebab sudah uh, membuat percubaan uh, keedah uh, pembelajaran abad ke-21 ini, mudah-mudahan ianya dapat diperluaskan lagi insyaAllah Datuk Seri Najib ditemui selepas tinjauan tersebut. Beliau meluangkan masa kira-kira setengah jam di sekolah ini dan turut serta Menteri Pendidikan Datuk Seri Mazhar Khalid. Tujuh produk kosmetik diharamkan dan dibatalkan pengedarannya berkuat kuasa serta merta oleh Perimatan Farmasi Kementerian Kesihatan KKM. Berikutan dikesan mengandungi racun hydroquinone, entritoin dan mercury. Penjual turut diingatkan penjualan dan pengedaran produk kosmetik berkenaan boleh melanggar peraturan-peraturan kawalan dadah dan kosmetik 1984. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah dalam satu kenyataan berkata produk itu adalah disoft plus Nuris Kosmetik yang mengandungi hydroquinone dan tretinoin dan krim pemutih tiga dalam satu juga keluaran Nuris Kosmetik. Turut disenaraikan penyegar wajah Kantika keluaran Pusratu Global Academy yang mengandungi hydroquinone. Kenyataan itu juga menamakan produk penyegar wajah RZ Platinum keluaran RZ Senang no. Berhad yang juga mengandungi hydroquinone dan Magic Cream keluaran Malia Melia kerana mengandungi Mercury. Turut diharamkan krim siang dinas Onew Cosmetic yang dikesan mengandungi Mercury dan krim malam Doris Pinky keluaran Legacy Jaya Enterprise. Datuk Dr. Nur Hisham berkata orang awam yang menggunakan tujuh produk kosmetik itu dinasihatkan menghentikan penggunaannya dan mendapatkan nasihat pakar kesihatan jika mengalami ketidakselesaan atau kesan buruk. Katanya orang ramai boleh mengajukan pertanyaan berkaitan produk kosmetik kepada kosmetik at npra.gov.my atau menghubungi talian 03 788 35400. Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan menyatakan kesediaan untuk terus memberi galakan penganjuran Festival Loy Kratong secara tahunan. Menterinya Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz yakin pesta yang disambut masyarakat siam itu perlu dipelihara bagi menambah kepelbagaian kesenian dan kebudayaan Malaysia terutamanya generasi muda. Perkembangan itu sebahagian laporan lintas langsung Kelantan dan terus saja bersama Nur Chazliza Syaril di Kota Baru. Silakan. Terima kasih Niza di Angkasa Puri. Pesta berkenaan selain menonjolkan keunikan budaya minoriti masyarakat Malaysia, sentiasa menghormati adat resam setiap kaum yang merupakan resipi keharmonian negara ini. Serentak dengan itu, Kementerian bertanggungjawab menyatakan kesediaan untuk terus menyokong dengan menyalurkan bantuan untuk penganjurannya. Masyarakat Siam ni ada jumlah dalam 60 ribu di negara Malaysia kita ini dan mereka adalah merupakan kaum bumi putra jadi saya selaku menteri yang bertanggungjawab kepada kebudayaan amat merasa orang kata apa perlu untuk kita memelihara. Festival ini juga bakal menyumbang kehadiran pelancong mencecah 31.8 juta orang ke Malaysia dengan anggaran pendapatan kira-kira 118 bilion ringgit tahun ini. Terdahulu, Datuk Seri Muhammad Nazri menyempurnakan Majlis Perasmian Festival Loy Kraton Peringkat Negeri Kelantan 2017 di Wat Utamaram Pasir Mas. Sokongan yang diberikan kementerian dihargai Persatuan Wanita Siam Negeri Kelantan. Dan tidak lupa kerajaan Malaysia tak pernah lalaikan masyarakat Siam setakat ini dan harap bergaya ini mempanjangkan selama-lamanya. Malah, penganjuran kali ini juga disifatkan pengunjung begitu meriah dengan penyertaan pelbagai kaum. Memang sedap. Ah. Ha? Oh, suka. suka tengoklah. Cara dia main kita puas hatilah. Cara. Sebab kita biasa dengan Leo ni boleh kata ke setiap setiap kali buat kita ke atas. rasa ada semangat harmoni muhibah antara kaum di Malaysia kita ni. Daripada Melayu, Sia, Cina ada belaka. Jadi meriah lah. Hampir 2,000 loy keraton dihanyutkan dalam Sungai Lubuk Jong selain pelbagai tarian kebudayaan dipersembahkan termasuk menora, tarian etnik siam, tarian wau bulan selain pertandingan Ratu Nopalmat. Banjir 2014 memberi impak besar bukan sahaja kepada rakyat tetapi juga pihak bertanggungjawab. Justru itu kesiapsagaan sentiasa dipertingkat terutamanya Jabatan Bomba dan Penyelamat untuk tahun ini, persiapan telah dibuat lebih seribu pegawai serta anggota jabatan itu, terutama dari segi mental dan fizikal untuk menghadapi musim tengkujuh. Malah cuti turut dibekukan mengikut keperluan. Persiapan logistik diberi keutamaan bagi memastikan semuanya berada dalam keadaan baik, termasuk 35 bot dan 7 lori yang bakal diguna untuk memindahkan penduduk terjejas banjir. Eh, kalau banjir ini situasi dia uh, memerlukan uh, pergerakan bot yang cepat dan uh, keadaan air di Kelantan ni uh, agak berarus. Eh. Kita memerlukan uh, bot yang lebih stabil lah. dan juga kawasan-kawasan uh, bandar khususnya kita untuk menyelamatkan mangsa kita memerlukan lori. Lah. Beliau menyatakan demikian ketika sidang media di Kota Baru mengenai kesiapsiagaan jabatan menghadapi bencana banjir. Dalam masa yang sama, kerjasama turut dibuat bersama kerajaan negeri serta agensi terlibat. Masyarakat khususnya di Gua Musang, Kuala Krai, Pasir Mas, Rantau Panjang, Pasir Putih dan Jeli disaran membuat persiapan awal terutamanya menyimpan dokumen penting di tempat selamat. Ketika ini juga orang ramai dilarang mengunjungi kawasan rekreasi sama ada di jeram, sungai maupun pantai bagi mengelak sebarang insiden tidak diingini. Pusat Pengajian Siswazah Universiti Malaysia Kelantan UMK menawarkan kadar yuran berpatutan bagi mereka yang berminat untuk menyambung pengajian di peringkat ijazah sarjana dan doktor falsafah. Dekan Pusat Pengajian Siswazah UMK Profesor Abdul Jamal Abdul Hamid memberitahu ketika ini tawaran yang dibuat bagi menarik penyertaan lebih ramai pelajar ke universiti ini. Ia termasuk mempromosi pengajian berkaitan di kedutaan asing. Pengajian siswa Zahdi Universiti Malaysia Kelantan ini adalah satu pengajian yang sangat tinggi kualiti dan tarafnya memandangkan para penyelia yang menyelia pelajar-pelajar ini adalah daripada kalangan profesor-profesor daripada pelbagai disiplin sama ada dari disiplin sastra, sains, kejuteraan dan sebagainya. Beliau menyatakan demikian selepas majlis apresiasi graduan pasca siswazah Pusat Pengajian Siswazah di Kota Baru. 31 pelajar terdiri daripada 10 pemegang ijazah kedoktoran dan 21 sarjana menerima sijil masing-masing sempena istiadat konvokasi kali ketujuh yang berakhir semalam. Laporan itu menutup perkembangan semasa dari Kelantan. Kembali semula ke Studio 3 Angka Sepuri untuk laporan lain N5. Dengan itu, salam hormat dan selamat berhujung minggu. Baik, terima kasih Nur Syazliza Syarudin, Kota Baru. Dan seterusnya, kita berlintas langsung pula ke Melaka bersama Muhammad Ashraf Ishak di Studio Berita RTM di Jalan Taming Sari. Silakan. Terima kasih rakan menyampai di Angkasa Puri. Penyebaran maklumat mengenai pengurusan harta pusaka dalam Islam perlu diperluas bagi membantu ribuan penduduk di negeri ini yang menghadapi masalah. Itu reaksi antara 405 peserta yang menghadiri program pengurusan harta pusaka Islam peringkat Parlimen Masjid Tanah, Anjuran Majlis Agama Islam Melaka MAEM di Masjid Jamek Putra, Masjid Tanah program yang dijalankan dengan kerjasama Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian itu bagi membantu masyarakat Islam mengenal pasti isu serta masalah yang sering dialami waris-waris dan agensi terlibat dalam menguruskan harta pusaka. Peserta berharap program itu dijalankan secara berterusan. Talimat ini memang terbaik sekali. Kalau bolehlah dipanjangkan kepada ke surau-surau, ke masjid-masjid seluruh Melaka program hari ini sangat berguna lah untuk um, apa tu di eh, disebarkan eh, kepada masyarakat setempat sebab kita sekarang ni memanglah ada krisis lah dalam dalam menghadapi apa tu uh, pembagian harta dan sebagainya. Perkara itu juga diakui ahli Parlimen Masjid Tanah Datuk Mas Ermiati Samsudin. Katanya umat Islam perlu didedahkan dengan ilmu pengurusan harta bagi mengelak perbalahan sesama keluarga dan masyarakat bertahun-tahun. Ini kerana masih ramai yang tidak mampu menyelesaikan isu pengurusan harta pusaka dengan baik. Mereka yang datang untuk mendengar apa perkongsian taklimat dan juga soal jawab ini dapat sama-sama menjadi ejen dan juga sebagai um, apa pakar bukanlah pakar maksudnya mereka pun boleh sama mempromosikan kalau berlaku masalah tentang paraid boleh pergi kepada Maim Simpati dengan nasib bekas salah seorang ahlinya yang menderita penyakit jantung dan kencing manis, Kelab Midamasa Melaka Kem mengambil inisiatif melawat dan menghulurkan bantuan segera kepada Abdul Hamid Jumahan, 72 tahun. Abdul Hamid yang juga bekas wartawan sambilan sebuah stesen TV swasta menerima bantuan kerusi roda barangan keperluan harian dan wang tunai. Beliau yang lebih dikenali sebagai Hamid Jin dalam kalangan wartawan di negeri ini turut mendapat perhatian Jabatan Ketua Menteri Melaka yang mengutus wakil ketika lawatan dibuat di kediamannya di Malim. Selain stesen TV Hamid Jin yang menceburi bidang kewartawanan sejak 1965 juga pernah berkhidmat dengan beberapa agensi media. Saya dah apa ni? dah tujuh tujuh betul tiri lah lebih banyak kawan-kawan atas -kawan. -kawan. ingatan diorang semua saya ucapkan terima kasih Kunjungan mesra ini turut dihadiri pengurus besar bahagian khidmat masyarakat Jabatan Ketua Menteri Melaka, Abdul Razak Abu dan yang dipertua KEM, Samad Majid. Hamid Jin yang menderita penyakit jantung sejak 1985 telah menjalani beberapa pembedahan sebelum menghidap penyakit kencing manis yang menyebabkannya terpaksa mengambil insulin. Bagi merawat penyakitnya, Hamid Jin membelanjakan RM500 untuk membeli ubat setiap bulan. Sukar ditemui menyebabkan seorang wanita muda di Jalan Geraha Maju di Badari Melaka ini mengusahakan sebuah kafe dengan tumpuan jualan kepada pelbagai jenis kuih tradisional Melayu. Menurut Nur Humaira Sulaiman, 25 tahun, lebih 20 jenis kuih tradisional boleh dinikmati pengunjung di kafe nya. Kafe yang diusahakan bersama suami, Muhammad Faiz Muhammad Said ini bertujuan memperkenalkan pelbagai jenis kuih tradisional Melayu kepada orang ramai, khususnya kepada pelancong. Bermula secara kecil-kecilan di rumah dengan mengambil pesanan untuk majlis, Nur Humairah kini boleh berbangga setelah mempunyai kafe sendiri. Antara kuih yang menjadi tarikan termasuklah kuih keria, serabai, cara berlaut dan kuih ku yang sememangnya popular di negeri Hang Tua ini. Saya minat buat, saya makan saya memang kurang tapi saya minat buat. saya saya suka bila customer saya order, lepas tu dia kata bagi feedback yang baik yang eh, sedap, sedap dia repeat order tu yang lagi buat saya lagi semangat oh, nak buka. Idea ni. Idea dia, konsep dia okey. Macam makan dekat apa? <laughs> Kafe yes. santai-santai. Ha. Oh. Uh, dia punya design dia buat orang tertarik. Uh, makanan dia macam lain daripada lain lah. Kedai lain dia ada buat macam-macam kan. Yang jual kuih. kedai sini ada kelainan dia jual kuih. Selain kuih tradisional, kafe ini turut menyajikan makanan tradisional Melayu yang lain seperti mie rebus, laksa pineng, nasi lemak serta soto. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Melaka. Kembali ke Angkasa Puri untuk perkembangan berita yang lain. Baik, terima kasih Ashraf Ishak di studio berita RTM Melaka. Dan uh, saudara, seterusnya kita ke Sabah pula bersama Saleh Cikwi. Silakan. Terima kasih Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Perintah berkurung di kawasan perairan tujuh daerah dalam zon selamat Timur Sabah eh, zon yang berakhir hari ini dilanjutkan hingga 29 Oktober ini berkuat kuasa esok dari pukul 6, petang hingga 6 pagi. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Ramli Din berkata perintah berkurung berkenaan meliputi kawasan perairan daerah Tawau, Sempurna, Kunak, Datu Kinabatangan, Sandakan dan Beluran. Dalam kenyataan media di Kota Kinabalu, Datuk Ramli memberitahu orang ramai yang tinggal di kawasan berkenaan dikendaki berada di dalam rumah dan tidak dibenarkan memasuki kawasan yang diisytiharkan pada waktu tersebut. Langkah meneruskan perintah berkurung berkenaan adalah bagi memastikan kawasan pairan terlibat tidak diceroboh pengganas yang boleh mengancam keselamatan penyelidik antarabangsa serta pelancong yang berkunjung ke pulau-pulau perairan sekitar. Ini kerana berdasarkan maklumat yang diterima, kumpulan dari selatan Filipina yang menjalankan aktiviti penculikan untuk mendapatkan wang tebusan serta kumpulan Abu Sayyaf masih cuba menceroboh perairan Ezon untuk menculik dan melakukan jenayah rentas sempadan. Perintah berkurung ini juga akan memudahkan penguatkuasaan dan pemantauan serta menimbulkan rasa selamat dalam kalangan pengusaha Shelley dan nelayan melalui kehadiran anggota keselamatan. Rondaan Maritim Tiga Pihak atau Trilateral Maritim Patrol TMP membabitkan Malaysia, Indonesia dan Filipina berjaya mekang jenayah rentas sempadan di perairan Sulu. Bagi meneruskan kelangsungan rondaan dan hubungan baik antara negara terbabit, satu pertemuan antara kapal KD Selangor dan kapal BRP Emilio Liwanak diadakan di lima batu di lima batu nautika Tenggara Pulau Taganak, Filipina. Wartawan Iswadiman Syamsuddin dan Jurukamera Saziri Ibin yang mengikuti pertemuan itu ada laporannya Rondaan Maritim Tiga Pihak (TMP) merupakan susulan kejayaan model Malacca Strait Patrol (MSP) yang diguna pakai dalam mengurangkan kadar jenayah di Selat Melaka sejak 10 tahun lalu. Pertemuan secara terkoordinasi itu dilaksanakan selepas indo (TMP) dilancarkan 19 Jun lalu di Tarakan, Indonesia yang diilhamkan Menteri Pertahanan Datuk Sri Hishamuddin Tun Hussein. Kapal KD Selangor diketuai pegawai memerintah Komander Kairi Syarizal Haji Solihin manakala kapal BRP Emilio liwanak diketuai lieutenant commander leo amor a vidal ini satu apa pertemuan yang amat baik bagi kedua negara iaitu malaysia dan juga filipina di dalam bersama-sama mencegah jenayah pelanunan human trafficking dan sebagainya bagi mengurangkan isu-isu ini berleluasa di di sebelah pantai sabah bagi लेफ्टनेंट कमांडर kapal BRP Emilio Liwanag Leo Amor A. Vidal pertemuan yang julung kalinya diadakan di Sepadan Malaysia Filipina ini perlu diteruskan The Philippine Navy and the Royal Malaysian Navy is uh, working hand in hand to counter all the bad uh, activities in our areas common areas Seorang anggota Tentera Laut Filipina yang pernah menetap di Keningau semasa zaman kanak-kanaknya amat menghargai pertemuan seperti ini. Aku gembira dapat dapat aku naik di kapal ini ke kapal Malaysia, dapat nampak apa-apa yang ada di sini, cantik. Semoga semoga kita dapat can still manage to keep our relation together. Rondaan di perairan Sulu penting bagi membenteras ancaman militan Abu Sayyaf dan Daesh. Ini membuktikan kesungguhan kerajaan Malaysia dan Filipina memastikan keselamatan maritim di perairan itu. Pertemuan antara kapal KD Selangor dan kapal dari negara jiran Filipina menerusi Trilateral Maritime Patrol membuktikan kesungguhan kedua-dua negara dalam memelihara keselamatan di perairan sempadan antara Malaysia dan Filipina. Ia sejajar dengan hasrat kedua-dua negara dalam memastikan ia bebas daripada sebarang ancaman keganasan jenayah rentas sempadan maupun ancaman keganasan daripada kumpulan Daesh. Laporan bersama saya Iswadiman Syamsuddin dan rakan juru kamera Saziri bin untuk RTM. Sebuah asrama harian luar bandar dirancang dibina di Sekolah Kebangsaan SK Pulau Belambangan Banggi Kudat bermula Mac tahun depan. Projek tanggungjawab sosial koperasi SR Petroleum Nasional Berhad Petronas tersebut bakal memberi keselesaan kepada murid-murid yang sebelum ini menghadapi kesukaran untuk hadir ke sekolah setiap hari. Laporan lanjut bersama-sama Juliana Bangut dan Roslia Gondela yang menyertai lawatan media ke sekolah berkenaan. SK Pulau Belambangan yang dibuka sejak tahun 1980-an kini mempunyai 76 pelajar dan 11 guru. Seawal pukul 5 pagi, murid-murid dari Kampung Batu Siri akan menaiki bot selama 2 jam dan sementara pelajar dari Kampung Lok Simpul akan berjalan kaki selama 2 jam untuk ke sekolah ini. Keadaan tersebut menyebabkan kehadiran murid ke sekolah tidak memberangsangkan kerana faktor cuaca, masalah kewangan, berikutan tambang bot dan kesukaran untuk berjalan kaki setiap hari. Sehubungan itu projek asrama harian luar bandar Petronas ini yang dijangka siap sepenuhnya pada bulan Ogos 2019 merangkumi pembinaan blok bangunan asrama yang mampu menempatkan 120 pelajar, surau dan dewan makan dapat memberi sinar baharu untuk murid terlibat. Berdasarkan kepada uh, lokasi uh, geografi tempat uh, tinggal budak-budak di sini kadang dipisahkan oleh lautan dipisahkan oleh uh, hutan tebal. Jadi itu menyebabkan mereka uh, tidak dapat hadir di sekolah setiap hari. Baru mencapai 40% setiap uh, purata tadi kehadiran. Saya percaya kalau adanya pembina asrama ini uh, prestasi murid mungkin akan meningkat, bukan lagi mungkin tapi kami percaya dan yakin. Saya, kami pernah buktikan pada tahun 2015. Dengan peningkatan yang terbaik, selama 20 tahun inilah yang disaat-saat dinantikan oleh ibu bapa uh, memerlukan asrama desa yang untuk berburu-buru di SK Pulau Belopangan. Terdapat tiga buah kampung di pulau ini iaitu Kampung Selamat, Kampung Lok Simpul dan Kampung Batu Sirih yang penduduknya dari Kampung Bajau Ubian dan menjadi nelayan untuk menampung kehidupan seharian. Sekian berita ilmu dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Miza di Angkat Sepuri. Silakan. Baik, terima kasih Salih Jikri di Kota Kinabalu. Seterusnya, kita um, ke Sarawak bersama Nur Jauna Abdullah di sana. Silakan. Terima kasih, Miza. Di Angkasa Sabri, selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Teknologi pengeluaran serta produk lada keluaran Sarawak disipatkan sebagai antara yang terbaik dan berkualiti tinggi di pasaran global. Menteri Perusahaan, Perladangan dan Komoditi MPIC, Datuk Sri Mah Siu Kiong berkata perkara tersebut telah diperakui sendiri oleh negara Vietnam yang merupakan pengeluar lada hitam terbesar di dunia semasa beliau mengetuai delegasi misi ekonomi kementeriannya ke negara tersebut baru-baru ini. So I sat with all the biggest player of pepper in Vietnam and they actually tell me that They still want to come here to learn because they feel that our quality. our technology in Sarawak is among the best in the world. Beliau berkata demikian pada perasmian majlis sambutan ulang tahun ke-10 Lembaga Lada Malaysia MPB di Kuching. Datuk Sri Mah memaklumkan sejumlah 40.9 juta ringgit dana pembangunan telah diperuntukkan bagi pembinaan pusat pembangunan dan pengembangan industri lada negara di Semenggok Kuching. Pusat berkenaan dapat membantu MPB dalam mempergiat dan memperkasa lagi aktiviti penyelidikan dan pembangunan industri lada negara. Sementara itu, dalam sidang media yang diadakan, Datuk Seri Mah mendedahkan sejumlah 5,851 tan metrik lada bernilai 180.4 juta ringgit telah diekspor dalam tempoh tujuh bulan pertama tahun ini di seluruh negara. Pada tahun 2016, eksport produk berasaskan lada adalah bernilai 490 juta dan eksport kita ke Jepun, China, Hong Kong, Korea dan produk berasaskan lada telah sampai ke pasaran di Eropah, di Amerika, di Australia dan New Zealand. Beliau memberitahu setakat ini keluasan tanaman lada berjumlah 17,100 hektar dengan pengeluaran dijangka mencecah kira-kira 31,000 tan metrik tahun ini tahun lepas keluasan komoditi tersebut adalah 16768 hektar dengan pengeluaran sebanyak 29245 tan metrik sehingga kini jumlah pekebun lada di seluruh negara telah mencecah 29614 orang dengan 98% daripadanya merupakan pekebun di Sarawak Kerajaan Negeri Baharu Bajet 2018 yang bakal dibentangkan penghujung bulan ini akan turut memberi fokus terhadap keperluan infrastruktur di kawasan luar bandar khususnya jalan raya yang menghubungkan kawasan-kawasan di sepanjang pesisir pantai. Menurut Menteri Muda Jalan Pesisir Datuk Julahi Narawi, selain lebuh raya Penbonyo yang kini masih dalam fasa pembinaan, jalan raya pesisir merupakan antara jalan perhubung utama di negeri ini yang dapat menggalakkan pertumbuhan ekonomi di kawasan pesisir pantai. Tambahnya kepadatan penduduk di kawasan pesisir pantai telah menjadikan jalan raya tersebut semakin sibuk digunakan. Oleh itu, beliau berharap kerajaan persekutuan akan dapat memberi lebih peruntukan untuk menaik taraf jalan pesisir pantai berkenaan. Datuk Julahi berkata demikian selepas membuat pemantauan terhadap jalan raya dari Trisau hingga Maludam sepanjang 9 km yang perlu dibaik pulih. Jadi uh, ini adalah sebahagian daripada usaha kita untuk uh, memberi keselesaan kepada para pemuda. Jadi uh, ini uh memerlukan kita melihat bagaimana cara terbaik untuk naik tarap ataupun memulihkan jalan raya ini. Beliau ujarnya telah berbincang dengan Jabatan Kerja Raya Bahagian Betung dan akan meneliti laporan terperinci tentang keadaan jalan raya tersebut sebelum ia dikemukakan kepada Kementerian untuk tindakan selanjutnya menyedari bahawa wabak penyakit respiratori yang boleh menyerang bila-bila masa jika tiada pemantauan, Fakulti Perubatan Universiti Segi dan Universiti Duke Amerika Syarikat telah bersetuju bekerjasama menjalankan kajian klinikal berkenaan virus-virus respiratori di negeri ini. Kerjasama penyelidikan tersebut dimuktamadkan melalui Memorandum Perjanjian MOA di antara kedua-dua universiti tersebut di Sibu semalam. Universiti Segi diwakili oleh Naib chancellor Profesor Prof. Dr. Patricky, manakala Universiti Duke diwakili oleh Dr. Gregory Gray dari bahagian penyakit berjangkit, Institut Kesihatan Global dan Pusat Pengajian Persekitaran Nicholas, Amerika Syarikat. Majlis tersebut turut menyaksikan upacara perasmian Pusat Penyelidikan Klinika CRC di kampus klinika universiti tersebut di Hospital Sibu. Menurut Profesor Dr Petreki, fokus kajian yang akan dijalankan di CRC tersebut akan tertumpu kepada pembangunan keupayaan untuk pemantauan dan diagnosis virus-virus respiratory. Di bawah MOA ini, Universiti Duke akan menyalurkan dana penyelidikan dan pembangunan berjumlah lebih rm ringgit bagi meneruskan misi dan visi mereka untuk menjadi institusi penyelidikan terkemuka dunia selain akan menghantar sepasukan penyelidik untuk membantu dalam kerja-kerja penyelidikan. Menerusi projek ini, kedua-dua universiti akan memantau virus influenza, adenovirus dan enterovirus yang berasal dari manusia ataupun haiwan yang boleh dijumpai di ladang ternakan ayam dan hizir serta pusat pemprosesan daging yang wujud di Sarawak. Sarawak baru-baru ini berjaya membida untuk menjadi tuan rumah bagi penganjuran dua kejohanan sukan bertaraf dunia pada 2019 kelak. Mendedahkan demikian Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, kejohanan tersebut ialah kejohanan Asia Athletics Masters ke-21 dan Paralimpik Renang Dunia. Negara Oceania, Australia juga eh, berminat untuk datang Uh, untuk tahun 2019 walaupun mereka tidak sama bersama di China untuk tahun ini apabila mereka mendengar bahawa uh, Sarawak ataupun Malaysia akan menganjur mereka minat juga untuk mengantarkan kontingen mereka. Kejuanan Asia Athletics Masters akan diadakan pada Disember 2019 di Petrajaya Kuching manakala Paralimpik Renang Dunia diadakan di Pusat Akuatik Panalela namun tarikhnya belum ditetapkan lagi. Datuk Abdul Karim turut menyangkakan kemasukan lebih 5,000 pelancong impak daripada penganjuran kedua-dua sukan ini. Berkata pada sedang media di Kuching, beliau memberitahu lebih 80 negara disasarkan menyertai kejohanan berkenaan. Seramai 32 veteran dari tiga cabang Angkatan Tentera Malaysia ATM diraihkan dalam satu majlis ramah mesra ATM bersama anggota cedera bersempena Hari ATM ke-84 peringkat Zon Sarawak di Dewan Bukavu Camp Penderson Kuching. Mereka merupakan sebahagian daripada anggota yang tercedera semasa latihan dan operasi mempertahankan negara satu ketika dahulu. Majlis tersebut dihadiri oleh Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant General Datuk Wira Muhammad Zaki Mohtar. Lieutenant General Datuk Wira Muhammad Zaki dalam ucapannya berkata ATM sentiasa berusaha membantu dan menjaga kebajikan veteran dan tidak akan melupakan jasa dan pengumanan yang pernah disumbangkan oleh veteran. Malah kerajaan sentiasa menambah baik setiap bantuan yang disalurkan sebagai menghargai perkhidmatan mereka dalam mempertahankan negara ini. Turut hadir Panglima Divisi Pertama Infantry Malaysia, Major General Datuk Stephen Mundau dan Panglima Brigade Ketiga Infanteri Malaysia, Brigadier General Muhammad Mustaman Badzin. Ibu bapa guru serta pemimpin setempat berperanan penting dalam memperkukuh asas pelajar ke arah kecemerlangan daripada peringkat sekolah sehingga ke peringkat lebih tinggi. Adun Tupong Fazrudin Abdul Rahman memberitahu mereka perlu mengenal pasti dan merangka strategi dalam usaha membentuk pelajar yang cemerlang dalam akademik bersasia dan berkeperibadian tinggi. Katanya pelajar harus dipersiap dengan perubahan serta perkembangan semasa bagi melahirkan pelajar yang mampu bersaing di peringkat global pendekatan-pendekatan ini penting untuk melahirkan pemimpin berkaliber di masa depan yang mampu meneruskan kejayaan kepimpinan sekarang. Beliau berkata demikian pada majlis graduasi ilmu keempat Sekolah Menengah Sains Kuching Utara di Kuching. Seramai 123 pelajar menerima sijil masing-masing pada majlis tersebut. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya kembali kepada Miza di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Nur Jauna dari Kuching, Sarawak. Hari Sukan Negara 2017 yang bakal disambut esok merupakan edisi ketiga sejak dianjurkan pada tahun 2015. Ia disambut di seluruh negara melibatkan pelbagai lapisan masyarakat dengan pelbagai aktiviti disediakan. Jadi untuk edisi kali ini, pelbagai persiapan dan pengisian juga telah disusun rapi bagi memeriahkan lagi sambutannya. Wartawan Ifa Hazim ada perinciannya. Sambutan Hari Sukan Negara merupakan acara tahunan yang akan jatuh pada hari Sabtu minggu kedua bulan Oktober dan tahun ini merupakan edisi ketiga di mana seluruh rakyat Malaysia akan menyambutnya secara serentak pada 14 Oktober 2017. Kali pertama Hari Sukan Negara diadakan ialah pada 10 Oktober 2015 yang merupakan inisiatif Kementerian Belia dan Sukan KBS dalam menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara bersukan. Sambutan julung kali itu dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak di Universiti Teknologi Mara UITM Shah Alam. Ketika itu lebih 17000 program sukan diadakan di seluruh negara termasuk peringkat daerah, kampung, sekolah dan institusi pengajian tinggi. Edisi kedua pada tahun 2016 lebih meriah dengan hampir 22,500 program melibatkan penyertaan 7 juta orang atau 20% rakyat Malaysia. Sambutan edisi 2017 pula lebih istimewa dengan penampilan kira-kira 100 orang atlet negara yang beraksi di Sukan Si dan Para ASEAN Kuala Lumpur 2017. 22 daripada mereka akan menyertai sambutan di peringkat kebangsaan di Bandar Sukan Kuala Lumpur manakala selebihnya di peringkat negeri. Pada tahun ini Hari Sukan Negara 14 hari bulan Oktober uh, disambut buat kali yang ketiga uh, dan uh, tahun ini kita memberi penekanan kepada rakyat Malaysia sendiri uh, mencari program untuk bersukan dan bukan hanya berharap kepada program-program rasmi yang dianjurkan oleh kerajaan dan kementerian. Sebagai contoh kemudahan KBS sama ada Kompleks Perjalanan Sukan, Kompleks Rakan Muda kita, Y Center kita semua kemudahan sukan percuma. Selain menerapkan budaya bersukan di kalangan masyarakat, objektif Hari Sukan Negara juga adalah untuk memupuk semangat perpaduan, membangunkan ekonomi negara, meningkatkan pengetahuan sukan rakyat serta mengiktiraf rakyat Malaysia yang terlibat dalam aktiviti membangunkan sukan di peringkat akar umbi. Uh, bersukan boleh uh, di mana sahaja. Ya. Kita boleh uh, berlari, berjoging, bersenam di mana sahaja. Jadi Hari Sukan Negara ini bukan uh, sangat soal program uh, walaupun dah uh, 2,000 lebih program yang akan dianjurkan pada hari sukan tahun ini tetapi lebih kepada kita ambil inisiatif sendiri untuk uh, mengamalkan gaya hidup yang sehat. Sebagai persiapan menghadapi Hari Sukan Negara, atlet-atlet turut berkongsi panduan sebelum turun ke padang untuk bersukan sarapan dulu dan jangan lupa bawa sebotol air apabila tur padang. Bila makanan anda ada makan makanan yang berasiat. Pastikan anda pakai pakaian yang sesuai. Sebelum anda semua bersukan di luar, jangan lupa untuk pakai sunblock dan juga bawa sebotol air. Saya ingin kongsikan tips bernafas. Pertama, anda mestilah bernafas melalui hidung dan hembus melalui mulut. Jom turun Padang pada 14 hari bulan Oktober untuk sama-sama kita raikan Hari Sukan Negara. Jumpa, Jumpa anda, di Hari Sukan, Sukan Negara, 2017. 2017. Menjelang kejuanan squash terbuka Malaysia 19 hingga 21 Oktober ini, pemain negara Eng Yu, Eng Yu Yao yakin dapat melangkah ke peringkat lebih jauh dalam kejuanan kali ini berdasarkan kepada prestasi semasanya. Diundi bertemu pemain senior Muhammad Nafizwan Adenan yang juga pilihan kedua Kejohanan di pusingan pertama, Yen Yau yakin dia mampu mengatasi cabaran itu. Draw dah keluar, saya jumpa Nafizwan iaitu senior saya first round. <laughs> itu cabaran yang susah tapi saya telah membuat persiapan yang bagus dan saya akan buat yang terbaik dan harap-harap uh, boleh upset senior saya. Selepas terbuka Malaysia nanti juara remaja dunia 2016 itu akan memberi tumpuan kepada kejohanan squash berpasukan lelaki dunia di Perancis serta kejohanan squash lelaki dunia di Manchester pada November dan Disember ini. Pemenang pingat emas sukan C 2017 itu juga berazam untuk memperbaiki kedudukannya di ranking dunia yang ketika ini di tangga ke-64. Ian Yau ditemui pada majlis Milo meraihkan kecemerlangan atlet KL 2017 di Wisma OCM Kuala Lumpur. Untuk laporan cuaca kita ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Sarimah Sulaiman. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Pada ketika ini, tiupan angin secara amnya bertiup dari arah baratan dengan pergerakan angin menuju ke kawasan ribut tropika kanun dan pada ketika ini berada pada kedudukan barat laut Luzon, Filipina dan pergerakannya menghala ke arah barat-barat daya dengan kelajuan 24 km sejam. Berikutan tiupan angin kencang di kawasan perairan Laut Cina Selatan, Malaysia masih lagi mengekalkan amalan laut kategori pertama di kawasan perairan yang berwarna kuning. Dan kali ini dijangkakan boleh berterusan sehingga 17 Oktober 2017. Dan sepanjang tempoh ini, keadaan ini adalah berbahaya bagi aktiviti bot-bot kecil, suka laut dan rekreasi laut. Seterusnya kita lihat keadaan cuaca semasa. Pada ketika ini, hujan dan bot petir di satu dua tempat. Selain berlaku di sekitar negeri Kedah, Perak, juga di sekitar negeri Pahang dan juga Johor yang mana keadaan ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke lewat petang nanti. Di negeri Sabah, keadaan cuaca juga hujan dan bot petir di satu dua tempat sedang berlaku di sekitar bahagian pantai barat, pedalaman dan juga sandakan dan dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Di negeri Sarawak, keadaan cuaca yang sama juga turut berlaku. Di, sekitar, di kebanyakan bahagian dan dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Sekian dulu daripada Map Malaysia dan sebelum kita kembali ke Angkasa Puri, kita lihat lebih dahulu ramalan cuaca untuk malam nanti. laporan itu tadi mengakhiri paparan lima petang ini. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam negara ke Malaysia.